Steady through the highs and lows, closer than your skin and bones. I'll be here for you, I'll be here for you. Shining in your darkest night, holding your heart in mine. I'll be here for you, I'll be here for you. I'll carry you through heartache and trouble, and nothing drag you down. I want you to know, I won't let you go. Give me your heart and soul. Lina masa kecil macam mana? Lina ni seorang jenis yang tegas. Dia sangat-sangat tegas sebab dia anak sulung. Dia sangat-sangat menjaga adik-adik dia. Sifat dia tegas tu, dia menjaga adik dia sampai kita orang pun takut dengan dia sebenarnya. I'll carry you through heartache and trouble, and nothing drag you. Alhamdulillah, hari ini Tuan memudahkan. Alhamdulillah. Finally, NA comes through. Zawijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihim bi ihsan. Nik Afifi bin Nik Azlam. Saya. Aku nikahkan dikau dan aku kahwinkan dikau dengan Nur Amalina binti Kardani yang berwakil wali bapanya kepadaku dengan mas kahwinnya. RM5,000 tunai. Aku terima nikah Nur Amalina binti Kardani dengan mas kahwinnya RM5,000 tunai. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
We got a beautiful story.